Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okey. Macam biasa, setiap malam Ochi Kitchen ada buat cooking show. Jadi kita nak tunggu kawan-kawan masuk dulu. So nampak ada 2-3 orang yang dah masuk tu. Malam ni kita nak masak simple je. Sebelum tu kita nak check dulu suara dengar ke tidak. Suara dengar ke tak? Kenapa? Ada masalah teknikal sikit. Abis just kata bateri. Dia ada beli mic baru tapi katanya ada problem sikit dekat mic tu. Baterinya cepat sangat. Baterinya tak sempat nak start, bateri dah habis. Tapi tak apa. Kita tunggu dulu kawan-kawan kita masuk. So kat situ nampak ramai dah yang masuk. Okey, malam ni kita nak masak simple je. Kita nak rebus spaghetti ni. Kita nak buat spaghetti seafood saja malam ni. So sementara tunggu habis just tu, kita nak onkan kita punya ni. Periuk ni kan. So sementara tu kita nak tanya dulu kawan-kawan semua dah ready ke belum. Dengar tak suara? Sebab apa ni, Abis just dia risau takut nanti separuh jalan bateri dia habis. So dia tengah adjust untuk mic. Mic satu lagi supaya suara jelas. Okay. Macam mana kawan-kawan semua daripada mana? So nampak ramai tu yang join cooking show Ochi Kitchen malam ni, yang resipi yang ke-42 insyaAllah. Semalam kita buat red velvet. Ada tak yang dah cuba red velvet semalam? Okay, yang kat rumah Kak Ochi ni, dekat cooking show ni semua dah habis. Kita punya red velvet sebiji tu dah habis. So siapa yang dah cuba tu, boleh tag lah Ochi Kitchen, kita nak tengok jadi ke tak. Sama ke tak rasa dia macam Kak Ochi buat. Okay. So ni tengah, sebab Kak Ochi ni tengah tunggu notification sama ada kita nak boleh proceed ke belum ni, sebab takut suara tak dengar kan. So sambil-sambil tu Kak Ochi memang nak panaskan kuali kita dulu. Kita nak rebus dulu spaghetti kita ni. So habis just macam mana nak on kan kita punya ni. Sini je kan. Kita nak rebus dulu spaghetti. Sambil-sambil tunggu Abis just tengah adjust. Abis just tengah adjust mic. Sebab dia takut tak dengar. Okay. So kita on kan. Macam mana suara? So ni tengah nak panaskan air. Panaskan air dulu. Kita nak ni, nak onkan kita punya dapur. Nak didihkan air. Nak rebus spaghetti. Ni bahan-bahan dia kat depan ni. Nampak tak bahan-bahan kat depan ni yang kita nak masak kejap lagi. So nak kena minta bantuan Abis Jas ni macam nak masak dapur ni. Okay. Okay, so ni kita ada minyak zaitun. Okay, kita proceed lah. Ni ada minyak zaitun. Ada, kalau kat OJ kat kampung, kat kedah tu panggil lala ni. Kalau kat KL dia panggil apa ni? Dia lala. So ada sotong. Okay, ada udang. Ni yang untuk seafood lah. Okay, so Abis Jas macam mana? Abis Jas dah ready ke belum? Tanpa dijemput main masuk je kan. So sebab nampak Abis Jas tengah kalut tadi. So tunggu dia siap dulu. Dia punya dari segi teknikal tu kan. So maknanya mic kita tak function lah hari ni. Bateri habis. Bateri habis. Cepatnya bangun nak start dah habis. Habis tu dia nak pakai bateri apa?
So ni Abi just tengah nak didihkan ni Kok Chi pakai angel hair yang jenis halus punya. Sebab dia memang suka yang jenis halus. So kalau suka yang jenis kasar, boleh beli yang jenis kasar. Ni 500 gram. Okay, 500 gram. So kita tengah didihkan air dulu. Okay. Okay. Ni kalau biasanya kalau spaghetti seafood ni sedap kalau kita letak parmesan cheese ni lah. Tapi ni kita akan letak dia masa kita nak hidang nanti. Okay. Malam so ni bahan-bahan dia. Kak Oci dah bagi tahu ke resepi apa malam ni? Malam ni kita nak buat spaghetti seafood. Spaghetti je, goreng spaghetti seafood je. Okey. Okay. So ni bahan-bahan dia seafood lah. Of course bila kita kata spaghetti seafood, kita ada seafood, ada sotong, ada lala, ada udang. So tak pakai daging lah, kita banyak pakai seafood. Ada bawang Holland, satu labu, bawang putih 15, ada butter 50 gram. Cili padi, sebab Kak Cik tak pakai cili flake. Cili flake tadi tak sempat nak blend. So kita pakai cili padi saja. So ni ada cendawan. Okay, ni cendawan. Ada capsicum. Ada brokoli. So ni sayur lah, sayur ni tak kisahlah nak letak sayur apa. So sementara Abi just tengah didihkan air tu, Kak Cik nak potong kita punya sayur. Sebab nak masak ni sekejap je. Masaknya sekejap sahaja. So macam mana cuaca di kawasan masing-masing? Itu kena tanya dulu. Kan? Yang penting ni jangan lupa kalau kita nak buat yang ni, kita nak ada apa ni dipanggil parmesan ni lah. Parmesan ni. So ni kita nak rebus. Kita nak rebus kita punya angel hair. Kita punya spaghetti yang jenis halus. Kak Cik suka yang halus. Siapa suka yang kasar boleh guna yang kasar lah. Okay, so ni Kak Cik kat sini nak potong bawang Holland. Sebab tak potong siap-siap, sebab hari ni kan kita nak buat yang simple je. So kita potong kat sini je lah ya. Ni kita punya bawang Holland. Nak potong dadu. Di sini petang tadi hujan. Dinilai. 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 Mulut ke sini, mata ke sana. So malam ni kita nak masak yang simple je. Kita nak buat spaghetti seafood. Sebenarnya kita macam dirancang semalam tu kita nak buat biskut. Semalam actually hari ni kita nak buat red velvet. Tapi memandangkan red velvet cookies. Memandangkan orang kata apa? Tepung red rose tu, tepung tu tak sempat lagi beli tadi. Tak apa, kat besok. Kita postpone besok kan? Sebab semalam kita dah makan red velvet cake. Melaka so, pun hujan. So hari ni kalau nak buat red velvet cookies, hari-hari red velvet kan. So kita selang satu hari kita buat. Hari ni kita buat spaghetti seafood. Besok insyaAllah kita buat cookies, red velvet cookies pula. So apa khabar semua yang tengah duduk saksikan Ochi Kitchen ni? Ochi Kitchen ni hari-hari setiap malam selepas isyak akan bersiaran. InsyaAllah. Sedekahkan resepi percuma kepada semua-semua yang ingin memiliki resepi. Percuma sahaja. Okay. Macam yang ni semua orang dah pandai sebenarnya kan. So kita share ni kepada yang tak biasa buat. Walaupun orang kata percuma, tapi pengeras tu yang penting kan. Pentingnya tang mana. Share, like kan. Barulah orang kata mesra sikit. Asyik nampak macam hujan banyak sikit. Barulah syok kan. Semangat nak potong bawang. Resepi percuma secara live. Boleh tanya. Ada juga kadang-kadang kawan-kawan apa ni, kita dah habis live. Tiba-tiba bertanya lagi tu. Sihat walafiat alamak ni. Kita pun kadang-kadang terlepas. Minta maaf lah . Cuma kalau yang macam bila kita buat live cooking show macam ni, kadang-kadang ada yang PM kita siang-siang betul. Tu kadang-kadang kita tak sempat nak jawab lah. Ada orang PM kat Ochi. Dia kata Ochi Kitchen tak nak bagi resepi kepada orang-orang yang baru nak masuk dapur ke. Kepada pengantin baru ke. Macam kami ni generasi baru. So maknanya tolonglah kami. Boleh, tak ada hal. Itu kita bagi resipi spaghetti. Simple. Kalau yang ni gagal juga,
Mai, tak tahulah. Kan? Spaghetti seafood hari ni. Spaghetti seafood. Maknanya kalau yang tak makan seafood, tukar je. Boleh ganti. Kan, ayam ke dengan daging ke, kan? So, ni kita tengah dah adukan kita punya bawang Holland. Satu ulas bawang Holland, 5 ulas bawang putih. Sebab apa guna bawang Holland ni, dia kalau yang western-western ni sebab dia manis. Tapi kalau je kalau resipi kampung pun banyak pakai bawang Holland juga. Oh. Bawang mahal sekarang. Bawang Holland pun mahal lah. Betul Kak Uci, bawang mahal sekarang ni. Kejut. Itulah kita kena dah mula berjimat coramat. Masak sendiri kat rumah. Dah pandai-pandai berjimat lah sekarang. Kan? Okay, so ni kita punya. So macam mana suara? Suara okey ke tak? Okey ke tak sebab harap-harap tu okey lah. Inilah kunyit ke ni? Itu dah tak berfungsi dah. Baru beli. Kak Oci baru je bercakap 2-3 patah. Bateri sana dah habis. Entahlah nak bateri macam mana tak tahulah. Sebab kita baru beli hari ni. First time nak cuba mic ni sebab semalam ada yang daripada Masak Apa Hari Ini. Yang join cooking show daripada Masak Apa Hari Ini. Dia kata suara tak dengar. Kan? Jadi Kak Oci pun pergilah cari mic baru siap ni. Buat kuih ros untuk orang order. Sedap okay, tu kuih ros. Suara okey alhamdulillah. Itu yang penting. Suara tu okey. Hari ni Kak Oci kena cakap kuat-kuat sikit. Line tak ada. Gangguan terputus-putus. Tapi yang penting ni, tu Kak Oci. Hujan-hujan kat dalam tu. Ya. Yang hujan-hujan tu terima kasih. Yang bagi love. Yang jelaskan. Okay. So ni kita punya. Maknanya kita kena offer sekali lagi yang semalam punya. Besok kita nak buat biskut red velvet. Kita nak buat red velvet cookies. Red velvet cookies. Siapa nak? Siapa nak komen nak? Kalau nak kita pergi bakery besok. Siapa nak komen nak? Kita nak beli tepung tepung red rose untuk cookies. Cepat-cepat komen besok nak. Kita pergi beli. Hari ni sebab kita tak sempat nak pergi bakery. Kalau saya apa ni habis just tengok ramai nak, terus nak WhatsApp dekat kedai bakery simpan. Besok pergi ambil je. Siapa nak? Siti Hajar. Seorang baru nak. Ramai ni yang tengok. Takkan seorang je. Kan? Ramai yang menengok ni. Nak-nak. Kita nak buat red velvet cookies. Besok insyaAllah kalau ada permintaan. Ya, kalau ada permintaan. Sebab kita nak kena pergi beli barang. Kita offer awal sikit. Nak kena pergi beli barang. Kita offer awal sikit. Nak kena pergi beli barang kat bakery. Apa dia sekali lagi Kak Oci? Apa dia? Red velvet cookies. So Oci Kitchen besok okay, akan belanja resepi percuma lagi. Yang tu top sale Oci Kitchen dulu-dulu tu. Kerana tak nak raya. So siapa nak red belanja cookies? Red velvet cookies. Oci Kitchen. Oh sedap. Ni dah musim nak raya. Resepi tu salin. Banyak menu-menu ni kita boleh hidang masa hari raya. Macam contoh apa benda ni? Spaghetti. Spaghetti pun boleh. Kan semalam kita buat red velvet cake. Boleh. Semalam kek. Besok cookies. Besok cookies set dah tu. Nanti kan baju pun kena sedondon juga. Baju tema tahun ini red velvet. Padahal cerita red velvet dah habis dah. Ada cerita red velvet. Ya. Ada kan? Ada ke tak ada? Rasa macam ada kot. Rasa macam pernah dengar. Kan? Saya nak boleh buat untuk tahun ni. Ya, cepat-cepatlah komen kan sebelum kita tutup offer. Okey. So, okay, dah banyak juga cendawan kita. Bukan offer berniaga, offer untuk esok. Kan jangan salah so, faham. So, cendawan tu ada lebih. So, next kita punya cooking show kena buat mushroom soup apa? Mushroom soup dengan garlic bread. Sebab ni ada lebih ni. Cendawan ni dia tak boleh simpan banyak hari. Paling tak pun 2-3 hari. Soup. Mushroom soup dengan garlic bread. Maknanya itu menu hari Sabtu. Menu besok kita buat cookies. Esok lusa malam kita buat ni pula. Lusa malam? Lusa malam? Lusa lah. Hari Jumaat? Esok hari apa? Esok hari apa? Esok hari Khamis. Esok hari Khamis. Esok kita buat red velvet. Lusa malam hari Jumaat. Lusa kita buat lusa kita kena buat awal. Sebab kita nak pergi dekat air terjun.
lupa. Kita nak bersantai, nak buat live dekat sebelah air terjun. Tu kat Ochi dah lupa. Lupa lah tu. So maknanya ada Nia Lafa berlakon. Red Velvet tu. Tengok okay. Puan Ulan. Puan Ulan ni memang hebat betul lah. Puan Ulan ni memang hebat. Dia memang pencipta pencipta drama. Kek semalam tu sedap tau. Siapa tak cuba tu. Yelah, drama kan Red Velvet tu. Kan? Drama. Siapa tak ingat lah. Ni ada ni. Red Velvet kan? Red Velvet pun benda nama. Rasanya lah. Alif Satai dia punya hero. Rasanya lah. Alif Satai. Entah. Kalau ni lupa. Ya ke Puan Ulan? Alif Satai dia punya hero ke? Red Velvet. Dia kena tanya Puan Ulan. Sebab kita duk cerita kek Red Velvet cookies set. Velvet kan? Red Velvet cookies saya lah tu. Sebab kalau tak silap dia ada bakery. Si Alif Satai ni dia ada bakery kan? Dalam cerita tu lah. So ini orang kata menu yang paling simple sebenarnya. Kita ajak borak je malam kita ni. Menu yang paling simple. Janjinya simple-simple juga. Bahan kena beli. Kan? Kalau tak ada bahan ni tak jadi spaghetti ni. Betul. So maknanya apa special dia dalam menu ni Kak Oji? Special dia? Special sos dia? Dia, sos. Dia tak ada dia. Sebab kita pakai parmesan je lah. Oh, parmesan. Kita pakai cheese, parmesan cheese. Tu je lah budak-budak kan kalau dengan cheese kan dia alah sikit. Yang itu. Zaman budak zaman sekarang. Kita dulu-dulu kan? Tak berapa sangat kan. Tapi kalau budak-budak sekarang masa masak tu ni, bayangkan duduk di hotel 10 bintang. kan 10 bintang lepas tu duduk dekat bawah pokok. Bawah pokok tu anggaplah tepi kolam. Malam ni sebenarnya kita nak ajak borak je sambil-sambil kan? Kita nak buat spaghetti seafood ni. Nak cerita ni sebenarnya dalam siapa yang join cooking show Ochi Kitchen ni semua yang suka masak kan. Betul. Yang hobi dia memasak. Kita share lah hobi sama-sama. Kan semua pandai masak sebenarnya. Betul. So Ochi ni just share my hobi. Hobi. Kadang-kadang kita penat kerja. Bila kita masak tu kita boleh release. Maknanya kita punya stres. Dalam pada masa yang sama jugalah CSR daripada Ochi Kitchen. Maknanya kita memandangkan, yelah dulu kita berniaga part time je lah. Tapi memandangkan musim PKP ni mungkin ada rakan-rakan yang terjejas ekonomi mereka kan. So atas inisiatif Ochi Kitchen, belanjakanlah resepi supaya mereka boleh gunakan resepi ni untuk berniaga. Bukan nak potong, nak sailang kawan-kawan, tak. Meniaga rezeki kita luas di muka bumi Allah ni. Rezeki masing-masing. Rezeki masing-masing. Kan? Allah tak tulis rezeki orang ni, rezeki orang tu. So maknanya kita kena usaha. So maknanya atas usaha kita, keikhlasan kita je. Ikhlas memasak, itu yang penting. Kan? Bukan orang kata masak nak menjual ini muka paksa je tak. Tapi pula ini esok alimak ada macam bagi kuliah agama tak kan. So maknanya keikhlasan daripada Ochi Kitchen okey bagi resipi percuma kepada rakan-rakan. Sebab semua orang makan sedap-sedap. Bagi semua orang makan sedap-sedap mungkin sedap. Mungkin kan kita tak tahu kadang-kadang tu. Kalau tidak, tak adalah pusat-pusat yang kata penjagaan semua tu kan. Memang ada. So, maknanya kita kena terima seadanya. So, maknanya suasana di negara kita, Malaysia ni, amat berbeza sekarang. Tak macam dulu. Banyak yang terjejas. Ekonomi terjejas. Manalah tahu tiba-tiba lockdown balik. So maknanya langkah berjaga-jaga Ini antara resipi-resipi yang memang dulu Kak Oji memang ada buat. Kita dulu kita buat yang ni spaghetti seafood ni kita gandingkan dengan kita punya lamb kan. Bidik air letak minyak zaitun untuk apa Kak? Rebus ni. Nak rebus kita spaghetti. Nak rebus spaghetti. Ini spaghetti. Kalau tak ada minyak zaitun, minyak biasa pun boleh. Kita nak makan sendiri tu kan. Esok Khamis. Puan Ulan. Esok kita nak buat insya-Allah Red Velvet cookies. Kan kita cerita-cerita pasal Red Velvet tadi kan. Sebab kita musim Red Velvet.
Nanti kita tapi, tengok. Memang black velvet semalam tu sedap. Dah habis pun sekejap. Sekejap je. Sekejap je. Kalau letak kat rumah ni, tak sempat pulang. Orang kata dia nak set. Biasanya kek tu kita tunggu dia set kan. Oh, ini tak sempat nak tunggu set dah separuh. Dah tinggal separuh. Okay. Masuk peti, besok pagi tengok-tengok, dah. Suku lagi hilang. Ui, dahsyat. So, kenalah cuba. Nah, bila lagi rakan-rakan. Rakan-rakan jangan tengok saja. Kenalah cuba. Cuba rasa. Dan kalau mampu untuk jual, cuba jual. Kalau tak pandai nak deko-deko, black velvet semalam tu boleh je letak dalam aluminium kan? Ya, yeah, potong. Letak dalam aluminium pack tu, kita buat pack-pack tu kan? Buatlah RM5 ke satu pack kan? Duduk dalam sarang siap-siap. So tak payah nak deko-deko comel-comel. Isteri dah ada kan? Masuk je dalam tu, bakar, letak je cheese kat dalam tu, memang jalan. Pergilah cari market dekat ofis-ofis kerajaan tu sebab ofis-ofis. Sebab dia orang tak sempat nak masak kan. So kita tolonglah dia masak. Betul setuju. Dia orang tak terjejas sangatlah dalam COVID. Dia orang tak terjejas. Dia boleh bantu usahawan-usahawan kecil dengan membeli barang-barang yang dijangkakan. Orang kata sokonglah produk muslim. Bantu kawan-kawan yang nak niaga kan. Tapi jangan pula kita buat, kita duduk dekat rumah. Promote lah. Sekarang ni kan zaman digitalize. Boleh tengok cooking show OG Kitchen dekat katil masing-masing. Dekat katil. Yelah, tengah landing-landing lepas solat isyak kan. Tengah landing-landing tu boleh tengok cooking show. Sambil-sambil layan kan? TV cerita dekat Velvet ke kan. Boleh layan juga kita punya live. Ni kita tengah rebus kita punya spaghetti. Cooking show OG Kitchen kan. So ni kita tengah rebus spaghetti biar dia lembut. So janganlah tak empuk, nanti kembung tu kot. Kan ada yang kukut-kukut dia kan. So masak spaghetti ni biar dia dia betul-betul masak sebelum kita nak goreng dia supaya korot tak kembung. Sebab spaghetti ni kalau orang tak tahan nanti kembung korot kan. Kalau tak betul-betul masak lah. So ni kita ada cili padi. Oji gantikan dengan cili flake sebab ni tekak Melayu. Okay, siapa yang nak guna cili flake, kat atas tu boleh tambah cili flake. Cili flake tu apa dia? Cili flake, cili kering yang ingatkan cili flake. Cili flake, cili apa? Kalau kan kat bakery ke kat kedai ni dia ada jual chili flake dalam pack macam tu. So kalau je tak ada stok tu, boleh je pakai food processor, kita blend kering, chili kering tu sampai halus, boleh je tambah dalam ni. Dapat tak resepi chili padi, okey? Chili padi. Resepi sampoi je hari ni kita bagi. Simple je malam ni. Memang kita nak borak-borak saja. Simple dan santai. Sebab semalam dah lebih dah kita dah buat kek. Kita dah buat kek kan. So malam ni kita buat ringan-ringan. Besok kita buat biskut pula kan. So ni kita tengah rebuskan. Tok Ji pakai yang jenis angel hair ni sebab dia cepat sikit empuknya. Sebab dia halus kan. Macam kita celur bihun tu. Celur mihun. Okay. So kalau macam tu, besok kita buat red velvet cookies. Lusa kita buat sebab kita nak live kat luar. Bejas kata sebab kita nak cuba live kat luar. Tengoklah resepi yang sesuai. Sebab lusa tu kita buat kat luar. So mungkin kita punya mushroom soup dengan garlic bread tu kita kena buat air lain lah. Sebab tak boleh nak usung oven kita pergi sana. Kan? Betul. Untuk nak buat kita punya garlic bread. So maknanya esok malam mungkin kita cuba resepi lain. Besok malam kita dah ada Red Velvet Cookies. Lusa malam. Lusa petang. So ni kita rebus dia sampai dia empuk kan. Tadi Kak Ji letak minyak tu untuk supaya dia tak melekat antara satu sama lain. Sebab kita nak goreng kejap lagi kan. Masa kita rebus ni nampak tu. Memang dia dapat dengan kadar halus-halus macam ni. Ni memang halus. Sedap ni kan. Macam-macam apa ni Puan Ulan dekat Sarawak, mi kolok. Mi kolok. Mi kolok
Betul tak Puan Ulan? So, dia dah ni dah. Dia sekejap je kita celur dia sebab dia halus-halus ni, dia dah lembut macam ni kan. Ha ni. Dah. Mi kolok ni Puan Ulan dia dia buat daripada apa? So apa je boleh nak tutup api dia, kita tutup. Nak ambil. Ha. Dia tutup eh? Tak guna dah. Kita nak guna kuali besar. Ni kita nak ambil, kita nak toastkan. Kita nak goreng. So kalau kita tuang boleh tak? Cepat betul kan? Nak ambil dia punya sarung tangan. Sekejap. Panas. Lepas ke ni? Banyak air ni bekas kecil. Air tu banyak. Air banyak? Hmm. Bekas dia kecil je. Ha? Tuang air? Ni? Macam mana? Lepas air tak banyak. Nah. Tak, tak panas pun. Oh tak panas. Tak panas? Tak panas. Oh ya. Ni kita kan? Nanti jangan pula siapa tanya dapur jenis apa. Eh periuk jenis apa. Okey. Dah siap kita celur. Tak pakai dah. Tak pakai dah. Kita nak ganti kuali dengan kuali. So bawah ni air panas kan. Kita kena letak jauh sikit. Air celur ni panas. Mi kolok sedap. Oh, mi kolok. Yang warna hijau tu brand apa? Warna hijau. Apa dia warna hijau? Oh, ini Parmesan. Oh, Parmesan. Ini tadi saya nak beli kat pasar raya je. Perfect Italiano. Apa benda brand ni? Dia banyak jenis kan? Dia banyak jenis. Ni brand apa ni? Perfect Italiano lah. Perfect Italiano. Ni brand tu, ni. Nama dia Perfect Italiano. Kadang-kadang kot je beli dekat bakery je. Tapi ni sebab tadi anak yang belikan. Boleh. Dia beli kat pasar raya. Puan Ulan tu, kan? Berjaya dapat tak? Dia beli kat pasar raya. Nampak kan dalam gambar? Nampak jelas. Grated. Dia grated. Grated. So sekarang ni nak kena buat apa Kak Uci? Okey, so kita letak minyak. Letak kalau minyak. Tak ada minyak. Bukan, jatuh. Yang bekas hijau tu brand apa? Pernah habis. Oh, tak ada brand. Sama DIY. DIY je. Sama. Do it yourself. Kat kedai during dia je. DIY. Tak payah beli mahal-mahal sebenarnya. Pergi je. Ekonomi dia sekarang kita, kan? Kita beli satu-satu barang tu, kita tengok function dia. Kita beli untuk apa? Kan? So tak payah yang mahal-mahal. Dapat. Puan Ulan. Banyak pula. DIY. Boleh pergi DIY. Serbu DIY besok. Okay. Pasang. Siap. So ni saya pula promo. Ni butter. Puan Ulang mestilah sandarkan dekat dengan DIY ni. Kacau kita punya butter. So minyak ni dalam setengah cawan lah. Setengah cawan minyak. Setengah cawan. Api ni besar ke apa? Apa dia nak besar? Dia bubung sikit. Okay. Ini. Ini proses untuk buat? Ni kita nak ni lah. Kuah. Kita nak goreng. Oh, nak goreng. Kita nak goreng spaghetti. Yang ini spaghetti Oh, ada just tertukar. Spaghetti seafood. Tertukar. Ada lagi satu tu dia ada kuah dia tu Yang tu spaghetti carbonara. Spaghetti carbonara. Yang warna putih. Yang warna merah spaghetti bolognese. Bolognese. Berjaya tu spaghetti dapat. Spaghetti ni pun banyak boleh kita masak macam-macam style. Spaghetti pasta ni kan. So dapat tak resepi? So ni satu labu bawang merah, 5 ulas bawang putih. Butter dalam 50 gram, minyak dalam setengah cawan. Minyak setengah cawan. Sebab kita nak goreng kan. Minyak sama ada boleh guna minyak zaitun ataupun minyak masak biasa. Ini kita pakai minyak apa? Ini kita pakai minyak olive oil. Olive oil. Pakai minyak ni. Sebab ada banyak ni kita simpan pun tak.
masak je. Esok jangan lupa Nampaknya so, macam ramai tak nak esok. Apa tu red velvet biskut? Tak ada. Tiga orang je nak. Kita boleh masak, kita punya cili padi. Tiga orang tak lepas. Tak lepas undi. Tak lepas majoriti. Kita nampak dia dah kuning-kuning bawang tu kan. Dah layu sikit. Kita bagi dia layu sikit-sikit je. Satu bawang Holland, 5 ulas bawang putih, butter 50 gram, minyak masak, setengah cawan. Yes, betul. So, kita punya, thank you Puan Ulan. So ni kita punya sotong. Belanja Salih Resepi. Dalam 4-5 ekor, maknanya yang besar punya dalam 5 ekor tadi. Betul tak 5 ekor, tengok kepala dia ada berapa. 1, 2, 3, 4, betul 5 ekor. 5 ekor tapi yang saiz besar sikit. Okay. Bila kita masuk seafood, dia dah naik bau dia. Tapi nasib baik petang tadi dah makan. Makan awal-awal. Lala. So, ini biasanya akan akan telur dulu sebab dalam ni kalau ni dia ada lumut, dia ada apa? Dia ada lumpur. Jadi kalau kita terus masuk dalam ni takut berlumpur kita punya makan ni. Makan lumpur lah kita. So maknanya kita dah rebus, kita tengok mana yang ada lumpur tu kita buang, kita bersihkan. Makan lumpur jawabnya. Tak letak nanti lumpur-lumpur tu masuk dalam kita punya spaghetti. Kan? So tadi ada 2-3 ekor, 2 ekor yang ada lumpur, maknanya dia mati. Kan? Lumpur tu mati? Ni lah kerang apa ni. Lala. Lala ni mati, so dia ada lumpur dalam tu. Kalau kita tak basuh dulu, takut nanti dalam tu berlumpur. So kita dah masukkan kita punya sotong. Nampak sotong tu macam dah layu macam tu kan. Keluarkan air, boleh masuk seafood. So hari ni kita tak tanya pun datang dari mana. Kita nampak kawan-kawan. Nampak macam orang lain ni. Orang baru. Ada orang-orang baru kat dalam ni. Dari mana Kalau teman baru dari mana? Sudi-sudilah berkenalan dengan Ochi Kitchen. Ochi Kitchen, adakah yang first time tengok cooking show Ochi Kitchen? Kenalan baru, munculkanlah diri anda dari mana? Dari mana? Dubai? So ni kita punya cendawan ni. Cendawan. Terengganu. Wah, ada orang Terengganu. Ada. Dari KL je. KL. Terima kasih. Terengganu kat mana? KL kat mana? Ni second time tengok. Terima kasih. Saya JB baru tengok. Terima kasih. Ini resipi yang ke-42 Kuping Show Ochi Kitchen. Salam perkenalan. Yang baru join. Salam perkenalan. Kita masuk je. Dari Negeri Sembilan ada Selangor ramai. So kita boleh masuk ke Terengganu. Di Kedah. Di Kedah kampung dia ada. Orang kampung Kedah kat mana? Besarnya love dia. KL. Orang KL. Kedah juga. Ramai orang Kedah. Ini kita letak chicken stock. Satu. Mana lagi? JB ada. Melaka? Melaka, Negeri Sembilan tak ada. Sarawak ada Sarawak. Sabah tak ada Sabah. Tapi luar negara mesti ada juga ni kot. Ada luar negara tak? Macam tu lah baru sporting kan. Belanja. Malam ada dari... Sampai sini bak baru kebas. Allah berdatu sampai cendawan tu nak pergi ke Sarawak. Okey ni dua sudu. Dua sudu teh. Ingatkan suara je boleh sampai sana. Baru satu sudu teh. Okey, so kita dah boleh masuk. Kedah Padang Sara. Pasir Mas Kelantan. Kejap layan kawan-kawan kita kat dalam ni. So ni dia panas sikit, dia nak masukkan. Dia tak boleh. Dia masuk, dia terjun. Dia pun tak sabar dah sebab bau dia tu. Tak sabar nak terjun.
Ha, saya orang baru. Ha, selamat datang. Salah perkenalan. Kuat tak kita punya tu untuk datang? Eh, perkenalan orang tak kuat ni. Tak kuat eh? Kena ambil yang baru. Okay, PD Negeri Sembilan. Ha, ramai. Syoklah macam ni. Kita satu dunia. PD tu. Kita letak sikit kita punya. Oh, syok juga tu kalau pergi buat live kat PD kan. Ni lada putih sikit. Ada lokasi cantik tak kat TV ni buat live? Tepi laut kan? Tepi laut. Tepi laut Cina Selatan tak? Ombak pun perlahan. Terengganu tak boleh. Kelantan tak boleh. Pahang tak boleh. Musim banjir ni. Sedap ni. Sedap ni. Tapi suami ni tak boleh. Makan siput. Ah, tak boleh makan siput. Tak boleh apa kak. Boleh gantikan dengan ayam. Boleh gantikan dengan ayam. Hmm. Ah, kan. Dia lari tak? Apa. Jangan risau. Kita yang buat dia. Lainlah kalau beli kat kedai kan. Kita buat. Sedap dah. Sebab tadi letak dia naik kan. Ni saja je ni tayangnya. Sebab ramai yang tengok kan. Orang Kelantan ada, orang Terengganu ada. Okey, so dia dah ni. Kita boleh letak. Orang PD ada. Sotong tu, ha, dahulu tak apa. Ha, hari-hari tengok. So ni kita dah masukkan kita punya siku ni. Oh, la-la-la-la ni lah. Tengok dia dah bunyi dah, ha. Nak berjoget kat dalam ni lah. La-la-la ni tak lampu lagi ke? Dah. Dah lumpur kan? Kita dah celur dia. Kita kena rebus, kita celur dia sebab kita nak nak cek lumpur. Takut ada lumpur dalam lala ni, kadang-kadang dia ada lumpur. Kalau kita terus masuk je, takut dia ganggu. Biasanya ada udang di sebalik mie kan? Ada lala di sebalik apa benda nama ni? Spaghetti. Spaghetti. Lepas lah pula. Tak apa. Siti Hajar. Jangan risau. Lepas kopi je. Share je resepi. Share je resepi. Oi, tak tahan dah ni nak ngacau ni pun. Pemisan ni kita boleh tabur kat atas. Aku boleh letak dalam tabur. Tu sikit. Ni dah masak kot ni. Dah tu. Kan? Sekejap je. Sekejap je ni. Tengok dapur pun tak nak ni. Tak nak duduk diam ni. So, kita nak rasa dia. Oh, cepat dah tu. Tak tidur malam ni, sabar kak. Jangan tak tidur. Kena pergi 7-11 hari nanti. Kalau kat sini NSK 24 jam. Betul 24 jam. Pergi carilah bahan. Kan, sotong ada apa? Sotong segar ni. Udang ada apa? Nah. So dalam apalah tu pula. Ni ada butter. Kalau nak rasa dia lagi ni, kita boleh je tabur. Masuk panas-panas tu dalam tu. Tarik periuk. Memang tarik dah. Ni, pemisah ni. Letak je. Yeah. Nanti nak makan kita gaul lagi. Dipersilakan share. Memang so kita share lah. Orchid Kitchen ni macam ni lah. Dia punya perangai Orchid Kitchen. So ni dah siap tu. Nanti kita nak hidangkan bersama nak hidang dengan kita. Lepas tu. Orchid Kitchen ni pun nak duduk lah di tengah. Bagi kawan-kawan tengok. Kawan-kawan dia tak nak tengok lain. Nak tengok sotong, nak tengok udang. Habis just tarik ke tengah sikit lah. Nampak dah kan? Tarik tengah sikit. Sebab saya tengok dia punya lingkaran tu ada kat sini. Itu je saya nampak. Rasanya dah okey ni. Dah tu. Dah boleh letak api dah. Dia dah letak api kat bawah tu. Wow. Boleh buat. Memang kak, memang silalah buat. Sini dah siap dah. Ini confirm anak memang minta lagi tambah. Kan. So ni kita boleh rasalah kalau rasalah dulu kan. Macam mana kan? Sebab biasanya suka nak buat jugalah besok. Buat. Dipersilakan buat. Dah tapi jangan lupa dia tau share. Tag Orchid Kitchen. Kan mungkin akak-akak yang di dalam ni dia punya apa ni masakan lebih baik daripada kami. Kan. So maknanya display dia lebih hebat daripada kami.
Kami tak punya display lah, kami masak je. Rasa masin tu terpulang pada masing-masing. Tapi ni kot cerita tak, pakat-pakat buat besok kan. Dua sudu teh garam, satu sudu teh sugar stock. Dia dah ada rasa masin. Sebab siapa yang kuat masin tu mungkin dia boleh tambah sikit lagi lah. Tapi macam kot je dah okey dah. Masin selahap macam tu kan. So ni dah siap. Jadi kita dah boleh ambil sotong tu kerajaan. Sotong letak kat atas. Sotong letak atas? Saja-saja. Nak bagi berasap tu. Ada kakak-kakak nak buat besok tu. Sebab anak-anak. Betul. Memang suka. Spaghetti. Memang suka spaghetti kan. Tambah-tambah kalau kita letak cheese. Baik buat sendiri lah senang kan. Nanti kan pergi kat lain. Nanti bercampur-campur. Tak syok juga. Kalau kita buat ni, kita boleh rasa macam mana kita punya kehendak. Sama lah. Kita orang pun, anak-anak memang favourite. Haa, So ni, ambil cinawan sikit. Sotong tu lebih sikit kat Oci. Sotong lebih. Bagi kakak-kakak ni, tunjuk kat depa semua. Haa, tengok. Kita belanja sotong. Kita letak sotong. Tapi akak-akak esok buat, display bagi cantik lah. Kan, kita... Ini aje lah seadanya. So ni capsicum ni kalau yang hijau tu boleh ada ke? Hijau tapi ni sebab Aida ambil warna merah. So dia merah lah. So ni untuk ni tak cukup ni untuk seorang makan ni. Mana nak cukup. Okay, so ni maknanya plate ni kita tepikan sikit. Kak Oci nak buat aksesori dia. Kita tabur je parmesan kat atas ni lagi. So parmesan kat atas ni. So dah siap. Parmesan parmesan tapi cheese. Carilah yang halal. Ni adalah tanda halal ni. Cari yang halal kena hati-hati dengan produk sekarang ni. Macam-macam nama produk tapi lebih better yang ada tanda halal. Halal ada 3 brand halal lah. Dipersilakan share, tak ada masalah. Memang so kami bagi resipi percuma. Banyak ni, 500 gram ni dapat satu kuali ni. Tadi 500 gram. Kalau breakfast boleh bawa tengah hari. Tengoklah akak-akak pun dah boleh agak boleh anggar kan. Maknanya kalau 500 gram tadi dah penuh pun. Dalam makan secara berjemaah. So tu je bahan-bahan dia tadi. Boleh panggil rakan-rakan kampung datang. Buat jemaah. Buat apa ni? Buat kalau kuih. Potluck kan. Kalau potluck buat pergi ofis, ni pun dah boleh ramai makan ni. Satu besar ni. So macam mana? Dapat tak resepi hari ni? Kita nak kena dengar. Dapat tak resepi hari ni? Dapat ke tak dapat ke dapat? So simple je resepi dia. 500 gram. Kau cuba pakai yang angel hair ni. Spaghetti ni. Yang brand ni. Brand apa ni? Yang ni. Merah ni. 500 gram. Satu lata bawang merah. 15 bawang putih. 50 Kak Julia, gram Muhammad Jaiz. 50 gram butter. Butter kau cuba pakai anchor anchor sedap. Lepas tu minyak zaitun dalam setengah cawan untuk tumis. Butter anchor Butter anchor yang butter pure butter, tak kisahlah brand apa. Ni kau cuba pakai anchor. Nanti kan kenapa rasa lain. Jangan salah beli butter yang pure butter tu. Letak 50 sebab dia akan rasa lemak dalam tu kan. Lepas tu kita dah tumis. Kalau nak pedas-pedas sikit, letaklah cili padi dalam 5 biji ke 7 biji. Depends kalau budak nak makan, jangan letak banyak sangat dan pedas kan. Budak tak nak pula nanti. Okay, so masukkan semua kita punya tumis-tumis semua tadi tu. Macam Abang Jess tunjuk tadi. Seafood tu macam kot je tadi, letak 5 ekor sotong. Nak sedap kena banyak seafood tu sebenarnya. Udang dalam satu mangkuk tu kan. Tapi tadi tak timbang pun berapa. Sebab yang udang. Tak apa, udang tak payah timbang lah. Boleh letak je, lagi banyak lagi sedap kan. Udang. So maknanya macam tadi ada akak tu cakap Asban tak makan seafood. Boleh ganti dengan ayam ataupun daging kan. Kita boleh pelbagaikan. Kita punya menu. Kalau tak makan seafood, kita boleh letak kita ayam. Boleh ni balik. Boleh olah balik resepi. Boleh, tak ada masalah. Jangan risau. Tapi sayur kalau nak lebih, bubur lebih. Sayur kot je pakai capsicum satu. Kalau nak lebih, boleh letak hijau lagi satu. Nampak dia berseri lain macam sikit kan.
lepas tu letak apa ni, brokoli. Brokoli tu setengah kan. Sebab kadang-kadang kalau budak tak suka sayur, nanti dia nak kena pilih-pilih pula kalau banyak sangat sayur. Kalau budak suka sayur, boleh je letak banyak sayur. Tapi kalau dah letak banyak sayur, semua letak banyak, kadang kena lebih lah dan ditawar. Yang ni just nice, dia rasa dia, rasa masin dia kan, rasa. Sebab salted butter tu dah masin. Jadi kalau cik letak 2 sudu teh garam dengan 1 sudu teh chicken stock. Rasa dia tu. So semua dah bagi tahu kan. Simple je. Hari ni kita borak-borak je lebih. So kan? Besok jangan lupa. Jadi so terima kasih. Esok kita punya cooking show, insya-Allah Red Velvet Cookie. So kalau berminat dengan Red Velvet ni, esok boleh join cooking show Ochi Kitchen lagi. So terima kasih daripada grup Masak Apa hari ini. Yang masih setia bersama Ochi Kitchen, malam ni Abang Jas macam biasa kita ada nak buat kita punya promo produk. Kita promotion untuk kita punya instant pack nasi Arab Ochi Kitchen. So ni dah dekat 12 hari bulan 12. So kita ada special promo untuk 12 hari bulan 12. Siapa yang sign up sebagai kita punya stokis ataupun agent pada 12 hari bulan 12, dia ada free gift bernilai RM50 yang merupakan produk Zini. So yang tanya kan macam mana nak kekal remaja, nak kekal muda, walaupun kita orang ni sebaya, Kak Uci nampak dia orang panggil ni macam ayah ni macam anak kan. So Kak Uci pakai produk Zini. Kak Uci punya sendiri lah produk. Masa kat ofis apa ni? Masa kat ofis Julia Kodik Kat sana kan? Oh kat sana kan? Kat sana pukul 7 ke lah. Pukul berapa sekarang? Pukul DS. DSJ. Berapa? Tak apa, besok kami pergi dekat Korea tu. DSJ dah risau. Masa kita special promo untuk 12-12-20-20, kita bagi free gift. Barangan Zini merupakan produk penjagaan kulit. So kalau kita tengok apa tu di channel Nuzaiha, tak ramai nak biskut. Tak ramai. Yang nak besok. Red Velvet Cookies. Okay. Tak apa. Rizana, selamat malam. Stokis Mandung dah masuk. Tadi stok dia baru sampai dekat untuk cover Mandung Sweet Skandar. So maknanya kita kena buka tawa. Balik. Kita kena buka balik. Kita buka balik undian untuk apa tu Red Velvet Cookies. Abang Josh kata nak buka balik undian sebab dia kata kat channel saya dah tak ramai. Ramai dah tak ada. So kita nak buka balik undian untuk Red Velvet Cookies. Dia kata siapa nak. Okay, Ochi Kitchen Instant Pack Nasi Arab Ochi Kitchen. Kita nak buat special promo hari ni 9 hari bulan. Betul kan? Hari ni 9, 10 lagi 3 hari. So siapa yang join sebagai stokis ataupun agent untuk tim Ochi Kitchen, kita ada free gift yang merupakan produk Zini bernilai RM50. Free gift. So kata nak muda remaja kan, tanya Kak Ochi macam mana. Itu resepi dia. Macam mana nak nampak muda remaja. So kena pakai serum. Itu Abang Jas takut nak pakai benda tu. Abang Jas lagi muda pada dia, susah. So dia merupakan serum mak dengan anak pula. Serum untuk penjagaan kulit. InsyaAllah. So kita bagi free gift. So produk macam biasa, nasi Arab instant Ochi Kitchen. Apa kelebihan dia, jangan risau. Tak payah bubuh dalam freezer. Tak payah letak dalam peti ais. Hanya kadar suhu bilik saja. Sebab kita dah tested by Mabi. Pada suhu bilik saja. So mudah, ringkas kan. Setakat 6 bulan, simpan kat luar tak ada masalah. Janganlah simpan setahun. Sebab beras ni nanti dia akan bubuk. Biasa beras kalau kita beli 3 bulan pun dia akan jadi bubuk kan. So jangan simpan lama sangatlah untuk beras ni. Walaupun paste ni tahan lama, beras ni kadang-kadang biasalah beras 6 bulan dia akan berbubuk. So apa lagi selain daripada kita punya pack nasi Arab macam biasa lah. Selain daripada pack nasi Arab lauk ini, dia, lauk dia kita sediakan lem berapi padu. Dalam kita punya ini apa ni, dalam paket 1 kilo dan juga setengah kilo. 1 kilo dengan harga RM60 dan setengah dalam harga RM35. Dan dapat
Percuma black pepper sauce. Black pepper sauce. Wow, okay. Memang terbaik. So, order cepat-cepat. Boleh cari stokis ataupun ejen kita. Boleh cari ejen stokis semua ataupun boleh WhatsApp terus pada nombor 011-3986-9181. Puan Ulan tak tulis pun nombor. So, ni kita punya rempah perap untuk perap bagi kawan-kawan yang tak makan kambing. Boleh perap ayam, boleh perap seafood. So, ni kita punya rempah perap ni 500 gram. Itulah Puan Ulan tak WhatsApp kat saya. So, WhatsApp nanti tau. Ni 500 gram. Okey, 500 gram. So ni kita punya instant paste char kway teow. So kalau macam pagi-pagi sibuk nak pergi kerja, nak goreng mi dekat anak, nak tinggal breakfast, senang sangat. Just potong ayam masuk dalam kuali, ayam ke seafood. Seafood lagi senang sebab cepat dia masak. Okey. Masuk seafood, masuk je mi, tuang paste, letak sayur. Senang, mudah. Tak payah sebab Oci Kitchen ni memang dah fikir siap-siap dah. Yang ni pakai kalau satu bungkus mi, pakai satu cawan untuk satu bungkus. Sebab mi dia masin. Kalau nak buat char kway teow pun, nanti kita send lah kepada siapa yang beli. Kita akan send video macam mana nak buat char kway teow. Sebab ni memang paste char kway teow, tapi dia boleh masak mi goreng, nasi goreng, boleh buat kamkyong, boleh buat kamkyong. Kamyong boleh buat tiga kat rasa. Kat Salamah kan, boleh buat jualan. Boleh buat macam-macam. Untuk apa ni orang kata, biskut. Apa ni, red velvet cookies tu. So ni kita punya sambal sentap. Latest bagi, product Oci bagi kawan-kawan yang dalam keadaan jiwa sentap. Perkenalkanlah sambal sentap. Boleh makan dengan mihun, boleh makan dengan nasi putih. Nasi putih dengan ayam goreng kunyit ataupun ayam goreng. Kadang-kadang bagi ibu-ibu yang bekerja tu kan, balik kerja tak sempat. Kadang-kadang balik sempat masak nasi goreng ayam. Masa satu, kan? Kita Oci Kitchen dah memikirkan masa. Jimat masa untuk ibu-ibu yang bekerja. Bukan ibu saja, bapa yang bekerja pun nak jugalah benda yang mudah. Kan ibu outstation, bapa duduk di rumah. Masaklah sendiri. Nak masak nasi Arab tambah air saja. Nak masak nasi Arab tambah air. Nak makan lem masuk dalam kuali je. Nak masak char kway teow, beli je kway teow, campak je dia punya paste. Letak char kway teow, letak paste, letak sayur, dah siap. Memang mudah. So ni kan? Kalau nasi Arab ni, tadi ada kawan dia cakap, kata apa, senang sangat. Air masak nasi Arab ni macam masak Maggi je. Macam masak mi segera je. Memang masukkan betul semua dalam nozzle, tekan dah. 7 minit masak. Sebenarnya dah ramai dah cakap mudah. Memang sedap. Cuma alhamdulillah, terima kasih semua. Cuma satu je. Anda yang belum cuba tu. Tapi bagi bagi yang nak dapatkan produk kami, pertamanya boleh dapatkan di Semenanjung Malaysia dengan kita punya pengedar-pengedar, ejen dan juga stokis. Di Kedah kita ada di Citra, Changlun, Sintok, Kuala Nerang, Pokok Sena. Kita pergi Baling, ke Baling, naik pula ke Sungai Petani. Kulit belum ada. So maknanya daerah-daerah yang tak ada tu, daerah-daerah yang kosong tu, maknanya masih kosong. Masih kosong. So cepat-cepat grab. Nak grab 12-12 pun boleh. Booking siap-siap. Booking slot-slot. Takut nanti kan bertembung. First come first serve. Kita tak nak ramai-ramai di daerah itu. Seorang saja. Satu daerah ni seorang. Nanti berebut kawasan susah. Berebut kawasan susah. Puan Bulan dah bagi dah. Dah bagi dah dia punya ni. Lagi di Penang. Di Penang di Batu Wars. Batu Wars dan juga Sungai Bakar. Banyak lagi kosong. So daerah kat Penang besar tajam, lagi. Kosong. Juru lagi kosong. Banyak lagi daerah yang kosong. Orang Penang. Orang Penang hampir mana? Hamailah join kami. Cakap pula Penang. Dulu kita cakap orang Perak, mika-mika mana orang Perak mai support kita. So sekarang ni kita kejar, kita pilihkan orang Penang ni. Hampir mana, hampir mana, itulah korang Kedah. Sama lah utara kan. So join so di Perak, di Perak, di Parit Buntah, di Manjub,
Ayak Tawak. Gunung Semanggul, Ayak Tawak, di Seri Lumut. Iskandar, di Lumut dan kawasan yang berdekatan. Itu daerah-daerah yang baru ada di Perak. Jangan tunggu lama-lama. Stop dia terhad. Kita bagi satu daerah hanya seorang. Jangan tunggu lama-lama, cepat-cepat, grab-grab selagi peluang masih ada. Peluang dah tertutup, minta maaf. So tu di Perak. So maknanya kita pergi ke Kelantan, Kelantan lah. Kelantan Negeri Abejah. 03 IC-nya. Terganu tak ingat IC nombor berapa. Ingat Kelantan je. Di Kota Baru, okay. Di tempat orang kaya ada Pasir Mah. Sedap punya orang kaya Pasir Mah. Belilah banyak-banyak. Orang Pasir Mah. Support lebih sikit. Orang Kelantan tengah duduk stres dalam itu takut banjir. Tak apa, tak jangan risau. Mudah. Banjir, ada rice cooker je. So di Pasir Mah ada, di Kuala Kera ada. Di Kuala Cepau ada. Di Pasir Putih, tempat orang putih-putih lah tu. Ada situ. Orang tak putih dia duduk Pasir Putih. Ada. Naik sikit. Naik sikit kita nak pergi ke Terengganu pula ni. Singgah sebentar di Jetir. Lagu Ikeling. Ada. Kita pergi ke seberang Takir, di Kuala Terengganu, di Marang, di Bukit Payung. Okey. Lepas tu mana lagi? Marang. Marang, lepas tu lecon sikit. Dungung. Lepas Dongong, kita ada lagi di Kemamang. Oh, dekat tu border-border. Ada dah kita punya apa ni, ni ejen baru. Di mana? Di Kuantan. Kuantan. Kuantan, Kemamang. So maknanya jangan risau orang Kuantan, orang Kemamang, orang Berserah, orang Rompin, jangan rusing. Boleh dah. Boleh dah dapatkan produk-produk Ochi Kitchen melalui agenda. So, kalau tak dapat nak hubungi mereka, boleh WhatsApp 011-3986-9181. So, untuk Lembah Kelang, kita bagi Kak Ochi pula cerita. Lembah Kelang, okey, kita start dengan kita start dengan itulah. Kak Ochi ni dia pandai masak je. Yang lain-lain pun ambil jas yang handle kan. Tapi ingat juga lah sebab kempen dia ambil jas lah. Sebab malam-malam kan dia selalu dengar kan. Dekat Shah Alam. Dekat Shah Alam, dekat Bukit Jelutong Prime. Dekat Denai Alam, Setia Alam, Meru, Shah Alam. Itu Shah Alam saja. Sudah lagi Shah Alam. Shah Alam pun kan. Lepas Shah Alam kita ke Sungai Buloh. Naik ke Batu Sin. Sangat utama. Bukan dia PJ, dekat dengan PJ. Tak apa, kita boleh jalan mana-mana pun. PJ masa kita datang ke Batu Kif. Batu Kif, Gombak, Ulu Kelang, Keramat, Ampang. Malam ni kita live menu spaghetti. Spaghetti seafood. Seafood. Spaghetti tak seafood. Tak apa, Kak. Ochi Kitchen style. Aina Ahmad. Nanti boleh tengok. Tengok balik live. Resipi kita dah share. Resipi simple je. Kalau tak nak tengok dekat Ruzeha, boleh tengok lagi dekat kita punya page Ochi Kitchen Official. Kita punya personal page dekat kita punya Ochi Kitchen IG. Ochi Kitchen. Kita ada banyak channel. Biasa kita live banyak channel. So boleh pilih mana yang. So orang kata tak payah nak saling-saling resepi dah. Tengok secara live. Nampak real. Cuma kan? Ada rakan-rakan yang bagus, yang rajin, memang kita tabik. Tolong saling resepi. Kadang-kadang Kak Ochi sendiri pun masa live tu kita adjust-adjust juga. Puan Ulan jangan lupa WhatsApp dekat saya alamat rumah. Saya nak pergi hantar kat Sarawak. Sebab hadiah. Selalu mana Puan Ulan ni? Puan Ulan dah tidur ke apa? So maknanya tadi kita di PJ kita dah ada. Okey, kita pergi ke Batu Kev, kita ada Selayang, Rawang, Sentul. Ulu Kelang, Ampang. Naik ke atas sana Ceras. So mana tu Razak tu si on Pucung, Kajang, Bani, Semenyih. Banyak.
So kita tak dengan ada risau. Di Putrajaya dengan Kuala Selangor. Sebab ada daripada Kuala Selangor tu, dia tak pulang lama dah. Putrajaya kita ada bakal. Kita ada bakal. Tak apa, tak ada masalah. Tak ada masalah. Siapa cepat dia dapat. Kita senang, konsep kita senang. Walaupun orang kata di situ ada ejen, kalau berminat nak jadi stokis pun tak jadi masalah. Kita alu-alukan. So kita kena Seremban. Seremban negeri dan Sembilan. Tampin, Mantin, Bandar Melaka. Tampin ke ada? Mantin. Mantin. Kan Senawang dengan negeri Seremban. Okay, so maknanya kita naik lagi ke Melaka. Melaka ada. So di Johor, di Simpang Renggang, Keluang, di Keluang dan juga di Johor Bahru. So kita dah sebut semua yang mana daerah-daerah yang ada. So masih lagi daerah-daerah yang kosong. Maknanya tak payah nak risau-risau. Nak dapatkan macam mana produk Ochi Kitchen, boleh WhatsApp. Boleh WhatsApp Abang Jas ataupun ejen-ejen berdekatan. Ataupun ejen-ejen yang berdekatan. Ada di Terengganu, ada di Kelantan, ada di Kedah, di Perak, di Pening, di Lembah Kelang. Tak ada masalah. Tak ada masalah. So, Abang Jas. Jangan risau. Yang kita risau, lambat WhatsApp. Tak dapat nak rasa. Dapat tengok je. So sekarang pun dah pukul 10. Kita pun nak makan ni spaghetti yang panas-panas ni kan. Jadi kita nak ucapkan terima kasih semua kepada yang join cooking show Ochi Kitchen malam ni. InsyaAllah jika dipanjangkan usia, kita jumpa lagi besok.